Yang Timbalan Menteri Datuk Haji Hussein bin Awang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Terima kasih Tuan Yang Pertua. Soalan saya nombor tujuh. Silakan. Soalan nombor tujuh. Terima kasih. Terlebih dahulu saya ingin mengucapkan tanya kepada Tuan Yang Yang Pertua yang memang mempunyai kewibawaan, pengalaman dan latar belakang yang sesuai untuk menerajui tewan negara ini. Terima kasih yang dipertua. Izinkan saya untuk menjawab soalan tujuh bersekali dengan soalan nombor 62 bertarikh 22 September 2020 daripada yang berhormat, Senator K. Sevadas, anak lelaki Acuntan Naik yang menyentuh isu yang sama. Areu Keraharmonian dan Rekonsiliasi Nasional ataupun dengan izin National Harmony and Reconciliation Bill tidak diteruskan kerana larangan terhadap diskriminasi telah pun termaktub di dalam perkara 8 perlembagaan persekutuan, persekutuan yang juga merupakan undang-undang yang tertinggi di negara kita. RUU Keraharmonian dan Rekonsiliasi Nasional telah mencadangkan agar A. Larangan diskriminasi yang tidak adil atas dasar agama, dasar bangsa, keturunan maupun tempat lahir. B. Larangan diskriminasi yang tidak adil atas dasar kejantinaan ataupun dengan izin gender. Dan C. Larangan diskriminasi tidak adil atas kecacatan. Kesemua larangan mengenai diskriminasi sebagaimana yang dicadangkan telah pun dinyatakan secara jelas di dalam Perlembagaan Persekutuan yang memperuntukkan semua orang sama di segi undang-undang dan berhak mendapat perlindungan sama rata dan adil. Diskriminasi terhadap warga negara tidak boleh diamalkan semata-mata atas alasan agama, ras, keturunan, warna kulit atau tempat lahir maupun jantina. Kerajaan turut membuat keputusan untuk tidak meneruskannya kerana kita sudah pun mempunyai undang-undang yang mencukupi untuk menjaga keharmonian antara kaum dan antara agama. Mana-mana pihak yang sengaja memecah belahkan perpaduan dan keharmonian boleh disiasat dan didakwa di bawah undang-undang sedia ada yang sedang berkuat kuasa. Tuan Seri Yang Dipertua, saya ingin akhiri dengan dua rangkap pantun. Apa guna terus membujang kalau hati ada yang kasih? Apa guna peraturan kita panjang kalau hati masih tak bersih? Lagi satu. Nampak tangga teruslah naik. Hati hakiki kaki tidak tersangkut. Pemimpin perlulah tunjukkan teladan yang baik. Barulah rakyat sebut-sebut dan ikut. Sekian terima kasih. kasih. Soalan tambahan. Terima kasih Tuan Sri Yang Pertua. Terima kasih, Tuan Menteri, yang memberi jawapan yang dan pantun yang menarik. Keputusan kerajaan untuk tidak meneruskan RUU keharmonian nasional, saya kira adalah keputusan yang baik memandangkan skop dan parameter yang disyadangkan untuk digunakan pakai dalam RUU ini sebelum ini dilihat sebagai kabur dan tidak jelas. Namun begitu, akta-akta sedia ada dilihat lebih kepada bersifat pencegahan uh, berbanding untuk memperkukuh dan memperkasa kerajaan kaum dan agama. Soalan, dia yang Soalan saya, apakah kerajaan berhasrat untuk memperkukuhkan keharmonian dan perpaduan negara dengan memberikan wajah baru kepada rukun negara dengan langkah memperkenalkan akta rukun negara Hal ini supaya prinsip rukun negara terus menjadi teras keharmonian dan perpaduan yang ada dalam negara serta menghindarkan perpecahan. Hal ini sangat penting. Soalan memandangkan soalan kebelakangan-kebelakangan ini terdapat beberapa pihak yang telah menyuarakan agar rukun negara disemak dan diubah kepada rukun negara 2.0. Terutamanya bagi membuang soalan, prinsip pertama. Soalan tambahan yang bapak. Ya, soalan saya ialah, apakah kerajaan bersedia untuk uh, uh, memberikan wajah baru kepada rukun negara ha. itu soalan. Silakan itu yang bapak timbalan menteri. Sebenarnya rukun tetangga kita sudah sempena, cuma dari sisi pemekah sah memperkasakan rukun uh, negara rukun negara rukun negara minta maaf rukun negara kita itu, memang dah sempurna. itu dah lain yang memak tembak <laughs> uh, tembak itik kena ayam <laughs> minta maaf uh, sebenarnya telah sempurna. cuma kita perlu memperkasakan ataupun men menaikkan uh, kesedaran dari segi pendidikan uh, dan sebagainya dari segi pendidikan rukun negara kerajaan telah pun menubuhkan jawatan kuasa dan kerja untuk bekerjasama dengan tiga kementerian lain iaitu kementerian komunikasi kementerian pendidikan tinggi dan kementerian pendidikan kementerian pendidikan dan dari segi pemahaman rukun negara rukun negara rasanya kita kebanyakan rata-rata rakyat kita menghafal ataupun kita setakat menghafal semasa kita uh, uh, ada program-program rasmi dan sebagainya. Tapi uh, dari segi kementerian kita telah menggalakkan penubuhan kelab rukun negara dan sekretariat rukun negara di sekolah rendah dan juga di sekolah di institusi tinggi. Maka kita mengharapkan bahawa uh, pergerakan ataupun pendidikan rukun negara ini kesedaran serta pemahaman dan penghayatan penjiwaan apa yang tertera dalam rukun negara bukan sahaja di kalangan pelajar-pelajar tetapi juga pemimpin-pemimpin dan rakan-rakan dalam Dewan Negara ini boleh mengambil inisiatif untuk mempergiatkan pemahaman penghayatan dan pengamalan prinsip-prinsip yang telah termaktud dalam rukun negara. Sekian terima kasih. Terima kasih Jembalan Menteri.